kerajaan telah tampil dengan bantu, iaitu membantu masyarakat yang berada dalam kesusahan, yang telah dibuang kerja, yang hilang punca pendapatan. Dan dalam masa yang sama, IPD Dang Wangi juga tidak ketinggalan untuk turut sama-sama membantu mereka yang terkesan dengan penularan wabak COVID-19 ini. Jadi usaha yang telah kita lakukan, yang telah kita laksanakan sejak daripada 3 hari bulan Julai lagi, di mana kita telah menyampaikan lebih daripada 500 sumbangan sehingga hari ini kepada orang ramai, yang berupa barangan asas dan juga wang tunai yang kita sama-sama agihkan kepada mereka yang memerlukan di sekitar Ibu Pejabat Polis Daerah Dang Wangi ini. Jadi kita merasa bersyukur kerana dalam kesempatan ini kita sama-sama dapat menyumbang hasil daripada dana dan juga sedekah orang ramai yang datang ke IPD Dang Wangi untuk solat berjemaah, sama ada solat 5 waktu mahupun juga solat Jumaat. Apatah lagi sebelum tempoh, sebelum Perintah Kawalan Pergerakan ini, kita dibenarkan untuk melaksanakan sembahyang Jumaat dan sembahyang fardu mengikut kapasiti surau. Jadi hasil daripada sumbangan orang ramai ini kita manfaatkan semula kepada mereka yang sangat terkesan dan memerlukan bantuan-bantuan seumpama ini. Jadi mudah-mudahan dengan bantuan, dengan sumbangan yang disedekahkan kepada IPD Dang Wangi, sama-samalah kita mendapat manfaat dan ganjaran pahala daripada Allah Subhanahu Wa Taala dalam sama-sama membantu mereka yang dalam keperitan dan kepayahan untuk meneruskan kelangsungan hidup mereka, apatah lagi di Bandaraya Kuala Lumpur.